ना अवक बाजल में यन बाजल में छा दुकान कुछ रे बाची के बा रिंडी आई यन स्कूल नोकन दे आई यन स्कूल नोक मा आ ओ Club no. Nama? Yeah. Mili dolong. Sama tak cukup mau orang dah. Cepung bahkan. Bisa lah ya. Okay. Ya gitu. Sandi, mai bet ni pura, daus ni pura. Hai, macam? Melinuk, melinuk lah. Nak kau kira apa? Kau macam kira apa? Kira. Jok. จะไม่กินอาหารเหมือนที่เราชิมประมาณที่เราทานคงจะชามันทุกมันจ้าเราอะไรประมาณที่จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยายนุ่งกันชิลูกันกินนี่จ้า